Kedua, corak yang merupai mata palsu untuk memperdayakan musuh. Ketiga, berbulu tebal untuk mengurangkan kehilangan haba daripada badannya. Seterusnya, saya akan serahkan kebenangan ini kepada Mia. Saya memastikan model projek kami ini. Tinggi model projek kami ini ialah 21 cm. Panjangnya pula ialah 24 cm. Bahan-bahan yang kami gunakan ialah mangkuk, kapas, timboli, bola bowling dan hiasan yang lain-lain. Seterusnya, Ajak projek PBSM kali ini ialah haiwan imajinasi. Sesi kami ialah Tolbi. Nama haiwan imajinasi imajinasi ini bersepeda dengan gabungan dua haiwan iaitu Kura-kura dan Arnau. Diri daripada musuh. Seterusnya saya serahkan kepada Yuna untuk menerangkan tentang ciri khas haiwan. Terima kasih Ami. Baiklah. Baik, ini daripada musuh. Kedua, ia mempunyai mata kaki yang kuat. Bagi melarikan diri dari monster. Sebenarnya manusia panjangnya pun ialah 17. Bahan-bahan yang kami gunakan untuk model ini ialah mangkuk, seletik, bulu-bulu tisu, mata palsu dan sebagainya. Saya tangkap perbelanjaan projek kami. Kami membelanjakan sebanyak RM2.80. Terdapat beberapa bahan yang kami beli dan bahan sedia ada dari rumah. Bahan ini kami kumpulkan bersama-sama. Kesimpulannya, setiap haiwan mempunyai ciri-ciri khas yang tersendiri untuk melindungi dan mencari pasangannya. Dalam projek PBS dan pula, kami belajar untuk membuat sesuatu mengikut proses dan langkah yang teratur. Perkenalkan diri, saya Muhammad Iman. Saya Muhammad Al-Hakim bin Al-Khalid. Saya Muhammad Al-Hakim bin Al-Nizam. Saya Muhammad Nafi bin Muhammad Syahid Al-Nizam. Dan saya Muhammad Iman Ali bin Muhammad Al-Nizam. Kawan-kawan, apa tajuk projek PBSM kali ini? Tajuk projek PBSM kali ini ialah haiwan imajinasi. Dalam projek ini, kami menghasilkan haiwan dengan pelbagai ciri-ciri khas. Akan saya akan menceritakan tentang haiwan yang kami hasilkan. Silakan, Fatun. Terima kasih, Iman. Hadirin sekalian, inilah hasil projek kami. Nama haiwan imajinasi kami ini ialah Chenzen. Kami mendapat ilham daripada tiga gabungan haiwan, iaitu Nanda, Bison dan Cicak. Kami mendapat ilham untuk membuat haiwan ini daripada cerita animasi Pokemon. Rakan saya akan menceritakan ciri-ciri haiwan imajinasi kami ini. Silakan rakan. Terima kasih Pak Tuan. Baiklah semua, mari kita dengar tentang ciri-ciri khas yang terdapat pada haiwan imajinasi kami. Pertama, ia mempunyai tanduk yang tajam untuk mempertahankan diri daripada musuh. Kedua, berduri tajam bagi menyukarkan musuh untuk memakannya dan mencederakan musuh. Ketiga, otot kaki yang kuat untuk melarikan diri daripada musuh dengan pantas. Keempat, memutus anggota badan yang terdapat pada ekornya untuk menyedihkan musuh semasa dia melarikan diri. Ia juga terdapat bonggol pada badannya untuk menyimpan air dan makanan dalam bentuk lemak supaya dia boleh tahan selama 2 minggu di cuaca yang panas. Saya akan serahkan pembentangan ini kepada Nafi. Terima kasih Raki. Kawan-kawan, lihatlah hasil projek kami ini. Dan kali ini, kami belajar semasa pembelajaran RIT.
Langkah ini kami buat sebelum menghasilkan model hewan ini. Panjang hewan model kami ialah 44 cm, manakala tingginya pula ialah 23 cm. Bahan-bahan yang kami gunakan untuk membuat projek kami ialah botol, aluminium foil, lidi, dawai dan tanah liat. Seterusnya, saya serahkan pembentangan ini kepada Hibat. Terima kasih, Nafi. Baiklah, jumlah kos yang digunakan untuk menghasilkan model hewan imajinasi kami sebanyak RM5. Terdapat juga bahan-bahan yang perlu kami beli dan terdapat juga bahan-bahan yang sudah sedia ada dalam rumah. Bahan-bahan ini kami kumpulkan bersama-sama. Kesimpulannya, setiap haiwan mempunyai ciri-ciri khas tersendiri untuk mencari pasangan dan untuk menjaga kemandirian spesiesnya. Dalam BPS STEM, kami dapat melakukan sesuatu mengikut langkah-langkah dan proses yang teratur. Menghadap ke kanan, menghadap ke kiri, izinkan kami undurkan diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.